بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati li yaumiddin amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah para jemaah pengajian di masjid Kuala Krai dan juga para pencinta ilmu di alam maya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada hari ini 1 hari bulan 1 2024 Bersama dengan 19 Jum'at Al-Akhirah 45 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Bahru'l-Mazi Nama kitab kita ni Bahru'l-Mazi Lautan Madu Ilmu Yang masih lagi perbincangan kita dalam bab salat Bagi jemaah yang ada kitab ini Edisi Jawi, jilid, -jilid yang kedua Muka surat 122 bagi jemaah yang ada edisi Rumi Muka surat cari nombor Nombor masalah 139 Dia pakai masalah saya Babu man ahak bil imamah Bab siapa ke orang yang berhak menjadi imam salat nah, Jadi tajuk kita malam ni Kita masih lagi dalam salatul jamaah Siapa ke orang yang berhak menjadi imam salat? Kita tengok dari sudut afdaliyah, dari sudut ke hak dia dan dari sudut kelebihannya. Masalah yang ke-139 bab siapakah lebih mustahak, lebih berhak menjadi imam? Ketahuilah kiranya wahai saudaraku, Imam yang mustahak itu ada Berperaturan Dan berperingkat-peringkat Atas kira-kira pengetahuannya Yang ilmunya Dan tua umurnya Ataupun muda Maknanya kira-kira Nak jadi imam ni Ilmu Dan faktor usia Dia masuk juga dalam dalam kriteria imam Yang menjadi pilihan Maka dengan hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al Tirmizi ini tahulah kita akan siapakah yang berhak menjadi imam. Aha, menarik. Kita suka ayat lama-lama ni dia ada sening, gaya, lengkuk bahasa dia. Tengok hadis nombor 73. An Abi Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu yaqul Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah Diriwayatkan oleh daripada Abi Mas'ud Al-Ansari katanya Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi imam akan satu kaum satu jamaah oleh orang yang lebih qari daripada mereka itu bagi kita Allah Maknanya orang yang pandai baca Quran Orang ni kena jadi imam ha, Orang yang pandai baca Quran Dia jadi imam Ia ni Jikalau mahu menjadikan seorang itu imam Sembahyang berjamaah Maka kehadapan seorang yang Qari yang ni pandai baca Quran orang ramai ni Orang ni baca Quran betul Suara pun sedap Kita tak dia jadi imam pada zahir maknanya Dan jikalau dia hafal Quran dan betul bacaan fatihah sahaja sekalipun Sebab rukun solat fatihah Rukun solat dia di mana? Al-Fatihah Dia kena fatihah, fasih ha, Maka dia boleh jadi imam Nak bani hok lain tak kena dan tiada tahu atau kurang pandai pada hukum pekah manakala tengok zahir zahir hadis ni Maknanya walaupun dia ni tak pandai fiqh, asalkan dia baca Quran betul, suara sedap, kita beri bagi dia. Itu pada zahirnya. Adapun jika jemaah itu semua orangnya sama pandai sahaja pada qari Qurannya. Ha, ah, jadi di masjid kita ni alhamdulillah ramai orang pandai. Orang yang ngaji Quran ramai. Maka kehadapankan seorang yang qari serta pandai hukum syarak jadi kita kena pilih satu lagi kelebihan dia iaitu lah dia pandai hukum pandai hukum kalau berlaku emergency case dalam solat dia nak kata solat dia batal atau tak batal jadi dia boleh buat perimbangan kerana dia ada ilmu demikianlah disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sebenarnya fa in nu fil qiraati sawa fa'alamuhum bis sunnah maka jika ada mereka itu bersamaan belaka bersamaan belaka pada pandai baca Quran satu standard ya eh? pandai belaka cuma kurang dari sudut suara itu biasalah perubahan maka kehadap kehadapkan maknanya kedepankan orang yang lebih pandai daripada mereka itu dengan sunnah sebab tuan-tuan dan puan-puan kena ingat dalam solat kita ni dalam solat kita ni berapa sunnah ada? Ada ulama menyenaraikan empat rakaat kita solat kita solat empat rakaat ada 500 ataupun ratus sunnah ada. Kita yang tak berasa oh banyak rupanya daripada takbir daripada angkat tangan daripada semua pergerakan daripada bacaan dikira-kira ada 500 lebih sunnah Empat rekaan jadi kita nak orang ni lebih alim dari sudut sunnah sunnah amali dia ataupun sunnah bacaan dia ataupun sunnah kehidupan dia nah, ini Nabi, Nabi kita letak orang ni kena duduk depan kita kadang-kadang sunnah bacaan sedap berlagu boleh tahan tapi sunnah amali pula tak apa sedap Tengok anak-anak perempuan dia pun aurat tak apa kemah. Anak laki-laki pun seluar pendek. ayuh pergi masjid, ayuh pergi main pada contohnya. Ini juga di antara kriteria. Wa a'lamuhum bis sunnah mana orang yang kuat berpegang dengan sunnah. Masalah 240 kita pergi mencari siapakah orang yang layak kalau dia dua-dua tu pandai belakang Imam yang qari Atau pandai fiqah Yang mana satu didahulukan Yang mana satu kita utamakan Qari ke faqih ha? Qari ke faqih Kata Abu Isa At-Tirmizi Bermula amal di atas hadis dalam masalah 239 itu Di sisi ahlul ilmi Kata mereka itu bermula yang lebih mustahak Orang yang jadi imam itu ialah yang lebih qari lebih pandai baca kitab Allah jadi kalau kita tengok dalam masalah kita ni hadis dia jelas akra'uhum li kitabillah orang yang paling pandai baca Quran kata Imam Nawawi rahimahullahu taala adalah pada hadis dalam masalah 239 itulah jadi dalil bagi mereka yang berkata Didahulukan yang lebih qari Quran atau yang lebih pandai fiqh? Dan ini adalah mazhab Abi Hanifah, Imam Ahmad dan sebahagian daripada ulama Syafi'i kata kita kena bagi fiqh dulu sebelum apa ni? Eh, dahulukan qari atas atas fiqh. Asal kau dia baca Quran walaupun dia kurang kurang hukum, kita kena bagi dia sebab Quran ni baca kita kata baca kalau maghrib isya subuh kalau zuhur yang asar tak bunyi juga kalau baca pun dan telah berkata tulis pandangan yang kedua pandangan yang kedua dan telah berkata Imam Malik dan Syafi'i rahimahumallah dan ashab pengikut-pengikut mazhab kedua-duanya mengatakan apa yang lebih pandai ia hukum pekoh itu didahulukan atas yang lebih pandai qari orang ni pandai baca quran saja tapi ada orang yang lebih pandai pekoh maka kita mengatakan beri kepada pekoh kita beri kepada siapa beri kepada faqih ini pandangan yang kedua kerana yang dihajaahkan kepadanya daripada bacaan itu ada tersimpan dan terhingga mana bacaan eh, terhak Setakat dua rakaat pertama bunyi Kemudian dua rakaat akhir tak bunyi Kalau tengah hari langsung tak bunyi Jadi dia kata Kalau kita nak ambil kriteria utama kepada Qari Maka Qari terhad Qari terhad Dan bermula orang yang dihajakkan kepadanya Daripada hukum Pekoh dalam sembah itu Tiada terhingga Banyak hukum Pekoh yang berkait dengan salat dan terkadang datang dalam semua itu perkara yang tidak terkuasa akan memeliharanya Dan menjaganya dengan betul Melaikan orang yang sempurna pekoh Adalah Maknanya kalau orang ini tak pandai pekoh tu yang bunyi bila salah dalam solat Dia semaya mula cancel semaya Gagal dia kena kopi Sebab tu email tak boleh nak handle masalah yang berlaku ketika solat ini maknanya hujah pandangan pandangan kedua kata kita nak ulama fiqh. Qari nombor dua Kalau boleh boleh dua-dua qari faqih, ha fa biha wa ni'mat itu yang terbesar. Telah berkata segala ulama sebab pun dikendaki orang yang lebih fiqh di dahulu jadi imam daripada orang qari kerana orang yang sempurna pekoh itu lebih berkuasa memelihara dan menjaga perkara yang tidak terkuasa oleh orang yang qari saja dengan betulnya. Mana orang peka ni lebih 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 menjaga dari sudut solat dia. Itulah sebab dikedepankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu pada menjadi imam sembahyang dan jadi segala sahabat lain itu makmum Sungguh pun Nabi SAW telah menaskan atas bahawasanya orang lain Daripadanya lebih pandai qari Quran daripadanya Ketika nak bagi jawatan Kalau kita guna istilah Istilah apa ni Universiti sekarang ni Dia panggil menggunakan kepakaran Orang ni profesor dalam bidang tafsir Tafsir pun tafsir banyak jenis Tafsir maudu'i Tafsir ayat al ahkam Tafsir macam Tafsir logawi macam-macam ada Jadi di antara sahabat Nabi sebut Akra'ukum li kitabilahi ubay Orang yang pandai baca Quran ubay Tapi kenapa waktu nak lantik imam Nabi salah pilih Abu Bakar Tak pilih ubay Itu hujah Hujah yang mengatakan Utamakan ahli pekah daripada ahli alil qiraah. Ha nah, sedap juga hujahnya kan? Dia guna berdalilkan kepada amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Saidina Abu Bakar. Jikalau begitu bagaimana pula memperbuatkan hadis dalam masalah 239 itu menyuruh dahulukan orang yang qari atau orang yang pakai macam mana kita nak nak taujih? Nak taujih ni nak uraikan ayat hadis aqra'uhum likitabilah. Orang yang paling pandai baca Quran Macam mana kita nak jawab Nah, ni Ini menarik ni Dia bukan setakat bahar dengar saja Dia bincang Kata Imam Nawawi Rahimahullah Ta'ala Telah dijawab oleh ulama-ulama yang mujtahidin Dengan bahawasanya Orang yang qari dalam hadis itu Ialah daripada sahabat-sahabat Akra'ukum di kalangan sahabat, -sahabat. Maka orang yang qari daripada sahabat itulah jua yang lebih pandai fiqh. Jadi sahabat Nabi ni boleh kata kau alim ahli belaka dah. Hmm. Maka tiada lah iskal suruh Nabi mendahulukan yang lebih qari daripada lebih pandai fiqh pada menjadi imam. Sebab fiqh dia pandai dah cuma kita nak pilih suara pula. Pilih bacaan pula. Jangan duk memilih bacaan orang yang letih, Eh kalau dia baca pendek kita rasa tak apa tapi kalau dia baca panjang suara tak bagus baca eh, tak apa kena kokak-kokak bunyi nah warna agak ai ha, berasa hilang konsen dia kemudian di diputar pula oleh Imam Nawawi dia bukan diputar bukan putar belik ni bahasa makna diputar maknanya disebut pula oleh Imam Nawawi rahimahullahu taala akan jawab para ulama yang di atas itu Nawawi jawab apa dengan katanya tetapi pada hadis itu terang-terang nabi bersabda dalam hadis itu ada nabi bagi tahu fa in kanu fil qiraati sawa fa a'lamuhum bis sunnah artinya maka jika adalah mereka itu bersamaan pada pandai qari qari pandai baca quran maka kehadapankan yang lebih pandai daripada mereka itu dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia mana sunnah Nabi? Maka jadilah ia dalil atas menghadapankan orang yang qari lebih dahulu daripada yang lebih pandai, fiqh pada imamnya semata-mata yakni sama ada orang qari itu pandai fiqh atau tiada pandai. Yang pentingnya kita berpegang dengan Nabi kata akra'ukum Orang yang pandai baca Maka perkataan Nawawi rahimahullah ta'ala itu dijawab oleh Khatib Al-Sharbini dalam kitab dia Mughni Al-Muhtaj. Tulis, syarah kepada bin Haj, nama dia Mughni Al-Muhtaj. Begini, ha, ibni. telah diberi jawab akan perkataan Nawawi mengatakan takdim yang lebih qari semata-mata itu. Dengan bahawasanya telah diketahui bahawasanya dikendaki dengan lebih qari pada hari itu ialah yang lebih peka pada Quran. Jadi Khatib kata maksud qari di sini orang yang alim dengan Quran. Bukan hanya reti baca saja, pandai istimbak, pandai ambil hukum. Nah, itu dia panggil maksud dia begitu. Maka apabila lebih seorang daripada mereka itu dengan peka hadis, maka ialah lebih mustahak menjadi imam. Maka tiadalah menunjuk pada hadis itu atau mendahulukan yang lebih qari semata-mata. Jadi tak boleh kita nak kata untuk orang pandai saja. Tak. Kita kena ambil juga ilmu, kena ambil juga fiqh. Bahkan menunjuk atas yang mendahulukan lebih qari lagi lebih fiqh pada Quran itu mereka yang kurang daripadanya. Maka tiadalah berbantahan padanya setiap-setiap barang yang telah lalu. Jadi tak ada bahas apa. Eh? Sebab orang zaman Nabi orang yang pakai belaka Cuma kredit lebih sikit Kalau dia tu suara dia bagus Baca Qur'annya sedap Zaman kita hari ni tak semesti Sebab kita tukar channel dah lah ni Kebanyakan yang jadi imam-imam Anak-anak kita jadi imam Betul Anak-anak Gilah masjid mana pun Tu email sebenar jarang nak jumpa yang kita jumpanya anak-anak tahfiz Yang dia panggil imam ratik yang dilantik Anak ha, kata ke mana eh, tak apalah Baiklah kita pergi dengan akra hukum ha, ini. Itu dia panggil dari sudut perbahasan yang pertama Isu yang seterusnya Tulis Dalam hadis Nabi kata Masalah orang yang hijrah Awal Ni zaman Nabi ni. Zaman kita ni tak ada lah hijrah lagi tu. Zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam orang ni pandai belaka. Qiraat pandai, fiqh pandai, sama lebo. Macam mana nak pilih? Tengok dalam hadis. Wahai saudaraku, telah disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa in kanu fis sunnati sawa fa aqdamuhum hijrah. Maka jika Allah bagi segala orang yang mahu sembahyang jemaah bersamaan jua pada pandai pekoh dan pandai sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kedepankan orang yang dahulu berhijrah. Jadi orang yang hijrah awal di zaman penentangan yang begitu dahsyat, orang ini kita utamakan dia sebab dia mempunyai kedudukan yang baik, kedudukan yang tinggi di sisi Allah Azza Wajalla. Nok banding dengan hok mari kemudian. Kata Nawawi Telah berkata ashab kita Mana ulama syafi'i Masuk dalam sebeda Nabi hijrah Perpindahan itu dua puak ha, Apa mana hijrah Ada dua kumpulan Pertamanya Segala orang yang berpindah mereka itu Daripada negeri kafir Ke negeri islam Maka bahawasanya Hukum perpindahan mereka itu kekal Ia sampai kiamat pada sisi kita syafi'i dan sisi jumhur ulama maknanya orang yang mindah daripada negeri kafir kepada negeri islam berlaku sampai hari kiamat berlaku sampai hari kiamat dan bermula sebenarnya la hijrata badal fathi tidak lagi hijrah lepas pembukaan kota Mekah ai min makkata iaitu lah berhijrah dari Mekah setelah kita mendapat kemenangan takluk Mekah Hijrah apa lagi ya? Mekah dah jadi negara Islam. Kita nak kita nak nak, nak hijrah dulu sebab tak boleh nak solat di Mekah. Nya katak di Abu Jahal, nya pukul di Abu Lahab, nya pukul di segala geng-geng penjahat Mekah tu. Sekarang ni Mekah dah kita tawan. Geng-geng Pak Abu pun sudah mati. Tinggal lagi orang-orang yang lain yang ada semuanya beriman, apa lagi susah. Jadi tak boleh hitap hijrah. Apa Nawawi kata? Maknanya tiada wajib lagi berpindah dari Mekah ke negeri Madinah Kerana Mekah sudah jadi negeri Islam Ataupun ditakwil dengan hilah hijrah tafadluha ke fadl hijrah Fil qabla al-fathi Maknanya tidak ada perpindahan itu Kelebihannya seperti kelebihan berpindah dahulu daripada menang Tawan kota Mekah Itu takwil lah Maka orang-orang yang berpindah mereka itu daripada negeri KP ke Madinah atau daripada negeri kapi ke negeri Islam Siapa dahulu berpindah dan lebih qari dan pekah Maka ialah didahulukan jadi imam atas qari Dan lebih pekah yang terakhir apa ni pindahnya itu nah, Jadi Kita tengok dari sudut Kelebihan orang ini pindah awal Maka orang-orang yang berpindah mereka itu dari negeri kapi ke Marina atau negeri negeri kapi uh, Kata Imam Al Nawawi rahimahullahu taala Puak yang kedua daripada orang yang berpindah di atas tadi Iaitulah segala anak orang yang berpindah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi pergi ke Madinah. Itu kategori yang kedua. Maka apabila bersamaan dua orang pada pekah dan korinya padahalnya salah seorang daripada anak seorang yang dahulu berpindah mendapatkan Nabi Maka seorang anak orang yang kemudian pindahnya Nasai didahulukan jadi imam Akan anak orang dahulu berpindah mendapatkan Nabi Contohlah kita kata Orang ni pindah awal lagi Sayyidina Umar contohnya Anak dia ibnu Umar Awal Kok mai kemudian siapa? Orang-orang dekat-dekat dengan Nabi nak nak apa ni nak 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 mari buka kota Mekah baru dia pindah. Maka orang itu kurang dia punya darjat nak banding dengan hak awal. والسابقون الاولون من المهاجرين jadi kita akan ambil kita pilih pak imam kita ni orang yang pindah awal kata nawawi rahimahullahu taala puak yang kedua daripada orang yang pindah di atas tadi iaitu segala anak orang yang berpindah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang hijrah Maka apabila bersamaan dua orang pada pekah dan korinya Padahalnya salah seorang daripada anak seorang dahulu pada Berpindah mendapatkan Nabi Dan seorang yang kemudian pindahnya Nasyai didahulukan jadi imam Akan anak orang yang dahulu berpindah Mendapatkan Nabi SAW Jelah lagi tak ada Maknanya kalau dua orang pemuda ni Hak ni ayuh dia ikut ayuh dia pindah awal lagi ni kemudian kita kena utamakan yang awal Masalah 243 tulis tajuk masalah umur. Faktor umur. Ha umur ni kita nak kira belah mana tua ke muda. Masalah 243 imamkan orang yang lebih tua pada umurnya. Orang yang lebih tua dia jadi tu imam. Wahai saudaraku telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Fa in kanu fil bil hijrati sawa fa akbaruhum sinna maka jikalah seorang yang bersamaan pada perpindahannya sama-sama hijrah maka dikedepankan jadi imam akan orang yang tua pada umur yakni apabila ada satu kaum yang mahu sembahyang berjamaah itu bersamaan semuanya pada pekahnya dan bacaannya dan perpindahan hijrahnya dan ada dalamnya seorang daripada yang lebih tua pada umur atau lebih dahulu masuk Islam Nasaya dikedepankan yang tua umur Atau dahulu Islam itu Kerana bawasnya ada fadilat yang melebihkan dengannya Kita kira umur pula Kita kena hormat pada orang tua biar dia jadi imam Selama dia takut untuk lah Kalau dia jadi imam dia sakit ketak-ketak Nak tunduk panggung payah Serahlah pada orang lain pula Masalah 24 Kategori Imam Warak ha, Dia banyak kategori ni Imam Warak Berapa dia pula Warak ni Masalah 244 Imam kan orang yang lebih warak Kata Nawawi Rahimahullah Ta'ala Dan bagi kita mazhab Jafi'i Ada satu wajah Satu pandangan yang telah memilih akan dia oleh satu jamaah daripada ashab kita mana ulama syafi'i Bahawasanya orang yang lebih warak itu didahulukan jadi imam atau orang yang lebih pekah dan yang lebih kari kerana maksud menjadi imam itu berhasil daripada orang yang lebih yang orang yang warak lebih banyak daripada orang lain. Gak apa dia warak sini tuan tuan kena tanda sikit Warak ni makna dia benda haram jauh sama sekali benda yang tak jelas Subahat pun dia jauh itu makna warak Orang warak ni Huk hara jauh sama sekali Tak akan buat Yang halal pun dia tengok pula Eh Ada surat kau sini Ada benda ragu ke tidak? Tak ada Baru dia buat Kita lah ni tak ada apa dah Asalkan ada logo halal kat Pakar-pakar rumah berlaku Halal gantung pun tak apa Halal sungguh pun tak apa Tengok Orang duk viral sekarang ni Kedai-kedai yang bukan Islam Non Muslim Tak pernah mandi junuk Dia masuk tak pernah baca bismillah Penuh dengan orang anak orang Islam Dua ala kedai tu ha, nah, Ini bahaya kita jadi warak di masalah warak. Eh dia ada logo halal tak? Ada logo halal pun dia tak ada logo bismillah tak ada. Mandi junuk dak? Bila apek teman mandi junuk? Ha, nah, tak ada mandi junuk. Nah, baca bismillah dak lah lawak tak baca susah jadi kita warak-warak itu kena ada warak itu kena ada tinggalkan benda yang kita rasa tak ada masalah takut terjebak dengan yang ada masalah baik kata Nawawi dan bagi kita syafi'i ada satu wajah yang telah memilih akan oleh satu jamaah daripada ashab kita Bahawa orang yang lebih warak didahulukan jadi imam atau lebih pekoh dan yang lebih kari kerana maksud menjadi imam itu berhasil daripada orang yang lebih warak Lebih banyak daripada orang lain 2.4.5 Masalah orang yang warak dan mengenalnya Ah ha, Kita nak kenal kriteria ciri-ciri warak Wahai saudaraku Maka bermula orang yang warak itu telah mentafsir akan dia oleh imamun nawi dalam kitabnya At-Tahqiqah Kecil ya kitab Iman Nawawi tak sempat habis tahqiq dan kitab di al majmu besar yang cetak sekarang ni pun 20 jilid walaupun Iman Nawawi hanya sampai bab solat ni dia mati awal Nawawi ni orang 45 sudah meninggal rahimahullahu taala dia kata apa dalam kedua kitab ni iaitu orang yang menjauhkan segala syubhat kerana takut akan Allah taala benda syubhat tak selalunya kita hari lain macam yang bunyi. Ya. Allah. Oh tak wajib usul. Ha, sedap juga ayat. Ini. Kalau dia nak makan benda-benda orang ni, eh tak wajib usul. Baca bismillah kat komo Ha. Orang warak tak ke buat lagi tu. Orang warak tidak akan buat. Dan dalam kitab Amayyid Iaitu orang yang menjauhkan segala syubhat kerana takutkan Allah dan dalam kitab Aslur Rawdah tulis nama kita Al Aziz Syarhul Wajiz iaitu bahawasanya ada berlebihan atas keadilannya iaitu daripada bagus perjalanannya dan meninggalkan keinginan nafsu daripada perkara-perkara yang busuk-busuk dan lucah maka apabila maksud warak itu dengan demikian dan saya berhasil orang yang menjadi imam itu orang yang khusyuk dan harapkan mustajab doa kerana yang warak itulah yang akrab kepada yang demikian itu. Jadi tujuan kita latih tu iman ni kita nak cari orang khusyuk solat. Orang semaya adalah keadaan khusyuk. Jadi orang khusyuk ni orang warak biasanya sebab hati dia bersih. Kita ni yang jadi mengarut kok sini ni sebab hati tak bersih lah ada khaya sana khaya sini itu masalah. Baik. telah berfirman Allah Taala inna akramakum dan diharapkan mustajab doa mana orang warak ni mustajab doa diharapkan kerana yang warak itulah yang akrab pada demikian telah berfirman Allah Taala inna akramakum indallahi atqakum bahawasanya lebih daripada orang-orang kami di sisi Allah Taala ialah orang yang lebih takut akan Allah daripada kamu semua. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling baik, paling mulia di sisi Allah Taala orang yang bertakwa Bukan orang kaya, bukan orang pakat besar. Kita loh ni hidup gila nak jadi orang kaya ni. Kita nak suruh Allah Taala pandang kita, la dia tak tengok pun kita. Dia tengok kepada amalan kita. Dua empat nak masalah zuhud. Ha mari pula banyak istilah hari ni. Warak zuhud. Apa kaitan antara warak dengan zuhud? Masalah imamkan orang yang zahid dan mengenalnya. Zahid atau zuhud sama ya tuan-tuan. Jangan kata, kan ustaz kata zahid zuhud. Dah kita kata zahid, hok tolah ya. Wahai saudaraku, Bermula orang yang zahid itu ialah orang yang meninggalkan barang yang lebih daripada hajat Maka ia orang yang lebih tinggi daripada orang warak Kerana ia meninggalkannya lebih daripada hajat itu pada barang yang halal Dan orang yang warak itu ditinggalkan benda syubhat Beza di antara warak dengan zuhud Warak ni kita tinggal benda yang meragukan Tapi zuhud kita tolak benda yang lebih daripada keperluan kita kata keperluan hidup kita ni sebulan 3000 lah cukup 3000 lebih kurang lah kemudian kita gaji kita 10000 jadi kita ambil tiga ribu lain, tujuh lagi tu, infak sana, infak sini. Sedekah sana, sedekah sini. Nah, dia terpanggil orang zuhud ni. Dia ambil bukan ambil langsung. Tapi hak dia tinggal tadi hak halal. Beza dengan warak, warak tinggal hak syubhat. Karena itu dia kata warak lebih tinggi. Bermula mengiktibarkan keduanya pada menjadi imam iaitu dahulukan orang yang zahid hingga apabila bersekutu keduanya pada warak tetapi seorang itu berbeza ia dengan zahid nak jadi dahulukan jadi imam akan yang zahid. Dua-dua Arab lakar tapi orang ni kuat zahid zuhud Tak tepi Buat tolok dia di depan. Hai. Lagu mana kita nak kenal orang ke zuhud ha. Ada tak simah Ciri-ciri zuhud tak ada Kau tak ada Ada usah Gaburia Hok pakai baju jubah tak gosok Haa Kereta dia tak pasuh Rumah dia Kau berbarak Hei Tu bukan zuhu Tu malah Nama lagu tu tu Kau sebab baju Bukan cuma Sapa tiga Tiga puluh minit Tiga minit pun ada Jadi Bukan penampilan tu Hati Orang zuhud ni mana hati dia tidak cinta kepada dunia Itu mana zuhud Siapa dia? Tak tahu nak tengok payah tu masyarakat kita ni dia mudah benar percaya tengok orang pakai zuhuk ke oh tu ayah ni zuhuk ni biasanya masyarakat ni dia bagi pakej lalu pakej dia ni zuhuk ni pasal bah tengok baju dia tu lusuh ya ha. jadi kita duk rasa dia ni tarah wali dah ah ha, wali pula Dua orang kata wali. Mari yang ketiga, eh bukan wali biasa ni. Al-Arih Billah ni kutub utara dah. Oh, kutub. Ha ah, tu tak pakak jaja tu. Dia tak pakai baju pun tak apa. Eh, tengok dalam video ni usul naik atas mimbar ni, tak pakai baju. Kilah kain sekat lutut, pakai jujur rokok atas atas mimbar masjid. Kalau di Malaysia rasa majlis tarik tauliah dah tak email lagu ni. Tapi di negara lain kau tak ada tak ada tauliah bukan apa-apa dia, beres hati-hati tuan-tuan. Orang zuhud ni ada sifat dia, orang yang tidak cinta kepada dunia. Itu zuhud. Dan tak akan buat maksiat. Hai, kita ni payahlah. Tengok orang pelik sikit ah, ha, ni orang zuhud. Tu ya payah kita lah ni. Mikir baiklah kita pindah kepada tajuk baru pula. Tulis tajuk ni. 247 Masalah imam sembahyang di tempat orang dan hukumnya. Ah, ha, kita pergi masjid orang kita nak jadi imam boleh ke tak boleh? Ha, dengar ni. Wahai saudaraku telah datang di wayat At-Tirmizi menyebutkan bahawa tidak boleh seorang itu menjadi imam dalam rumah orang atau masjid orang atau sebagainya melainkan dengan izin tuannya. Yaitu sebenarnya Nabi apa dia? La ya ummul rajulu fi sultanihi. Artinya tidak boleh jadi imam seseorang laki-laki akan seorang dalam pemerintahan kawan tu. Apa dia pemerintah? Masjid ni siapa dia pemerintah masjid ni? Tu imam. Eh? Imam salah pemerintahnya. Muzamil kita lah ni dia panggil pengurusi masjid ada satu lagi. Tapi imam itulah sebab dia kerja dia imam. Ia ini kata Nawawi rahimahullah ta'ala Bermula orang yang telah menyebut oleh, oleh Ulama kita yang lain daripada mereka itu Bahawa tuan punya rumah Dan tuan punya majlis Dengan imam masjid Lebih mustahak jadi imam sembahyang Dalam perintahnya itu Daripada orang lain Dan jika orang lain itu Lebih pekah dan lebih kari Dan lebih warak dan lebih afdal Daripada yang datang itu sekalipun maka orang yang mempunyai tempat itu lebih mustahak juga jika dikendaki ia sendiri jadi imam nak jadi imam dia dan jika sekiranya berkendak ia kehadapan siapa-siapa maka di boleh dengan izin dia dan jika adalah orang yang dijadikan imam itu orang yang kurang afdal nisbah kepada yang menjadi makmum kerana tempat itu di bawah perintahnya maka berlaku ia sebagaimana kehadapan sebagaimana kendak dia apa dia maksud Manakala kita pergi masjid orang Tak boleh pandang-pandang kita jadi imam Aku jadi imam hari ni Tak boleh Kecuali tu imam tu benar Ustaz Jepuk jadi imam Ataupun tu imam tak, tak ada Tak ada pun tu imam Tu imam pergi ke lain Banyak kerja AJK suruh Itu dibenarkan Tapi kita pandang-pandang mari oh, Tak ada orang pandai sini. Saya paling alim. Kau mak saya nak mayat. Lak. Ini di bawah pemerintahan orang Sama juga bila kita pergi rumah orang Rumah orang Tak boleh kita di tuan atau rumah orang Kecuali tuan rumah suruh Tuan rumah kata Cek Jemput jadi imam Boleh ha, Ataupun duduk tempat orang Tak boleh juga duduk tempat Biasanya kalau kita pergi rumah orang Dia ada kerusi Hak tuan rumah duduk Jangan duduk situ Itu hak dia Comel ni tempat ni kita duduk sini, jangan. Kecuali tuan rumah suruh, ha, dia duduk sini baru tak apa. Nah, itu cerita dia. Dan jika orang lain itu lebih pakai lebih qari sekalipun tak kira. Ha, kena kalau iman bagi bagilah. Sebab apa? Kerana tempat itu di bawah perintahnya maka berlaku ia sebagaimana kehendaknya. Kata imamun Nawawi rahimahullahu taala telah berkata mereka itu disunatkan bagi tuan rumah bahawa mengizin ia bagi siapa yang lebih afdal daripadanya menjadi imam mana kalau tuan rumah tengok orang yang ni orang baik orang alim suruh dia jadi imam sama juga di masjid elok kita suruh tapi kalau kalau tuan tok tok syekh tak tak mau tak apalah sekurang-kurangnya ada budi bahasa kira bicara masalah 2248 masalah imamkan sultan pada sembahyang boleh ke barang mana tempat Sultan ni mana pemimpin tertinggi Dia pergi mana-mana tempat Boleh tak jadi imam Kata imamun nawawi Telah berkata ashab kita Ulama kita masa siapa Maka jika datang sultan Atau naiknya ke mana-mana rumah Atau masjid dalam perintahnya Nah saya boleh ia jadi imam di rumah orang Dan di masjid-masjid itu Dan lainnya dengan ketiadaan izin siapa-siapa Kerana semuanya di bawah perintahnya dan perintahnya itu meratai semua dalam negerinya itu. Ha, jadi kalau dia ni imam besar, khalifah kita panggil, menteri besar mari, boleh dia jadi tak imam. Sebab semua orang lain itu di bawah kuasa dia. Hei, oh, lain macam pun ni. Tempat kita lah ni, kuasa agama duduk di bawah tuanku -Tuan sultan. Jadi sultan tu boleh jadi tu imam di mana-mana tempat yang dia nak. Ha, pasal itulah kita tengok banyak undang-undang. Banyak undang-undang Walaupun dia orang ni alim Bertarah tuan guru besar Bertarah menteri besar Contohnya pergi masjid orang Tak boleh jadi tak eh? Tak boleh jadi Tahun ni Tahun 2023 ni Satu benda yang ajaib berlaku Apabila keluar surat Menteri besar Timbalan Esko agama Dibenarkan berkutubah Di mana-mana masjid nah, Itu peraturan Nak kata apa Tapi kalau sultan diri turun Dia bebas nak maya di mana nak jadi tu email di mana baiklah kita terus capuh ha enak enakman apa aja kita capuh ha kita masalah eksklusif tempat duduk orang boleh tak kita pergi duduk ha tengok gitu duduk di tempat yang tentu bagi seorang wahai saudaraku adakah harus seorang itu duduk di tempat yang tertentu bagi tuan rumah kerana dirinya sendiri seperti kursinya atau hamparannya yang tertentu baginya sahaja Dan tempat duduk orang yang datang tidak ada atau ada lainnya Maka dengan hadis yang dikeluarkan oleh termizi ini Tahulah kita akan hukumnya Iaitulah sabda Nabi SAW Takrimatihi fi baitihi illa iznihi". Artinya Tiada harus didudukkan atas tempat tertentu baginya. Ha? Dalam rumahnya mereka dengan izin. Mana kalau kita tahu ni tempat rumah, tempat tua rumah duduk sini, tak boleh duduk kita. Macam kita mari sini lah, mari masjid. Masjid ni ada dua sejadah. Betul tak? Sejadah tu imej, sejadah tu bila. Jadi kalau sejadah tu bila, jangan duduk situ, tempat dia tu. Tapi kalau orang lain, Orang lain nak pakai sejadah di sini Tak boleh Tidak dibenarkan mana-mana orang lain Booking tempat dalam masjid Sebab masjid ni mengikut siapa pergi dulu Orang itu berhak Hai, Saya ni maya seumur 30 tahun dah semaya sini Jadah ni yang kosek tempat aku ni Lelak ha, Booking tempat tidak dibenarkan Kecuali imam dengan Bilal Sebab Bilal biasa dia komak dalam. Eh. Tapi kalau tak ada tempat mari lilah Dia pak belakang tu Bilal Nyanyo Nah, Baik. Kata Abu Isa dan pada bab ini adalah riwayat daripada Abi Sa'id dan Anas bin Malik dan Malik bin Huairi dan Amr bin Salamah katanya bermula hadis Abi Mas'ud ini ialah hadis Hasan lagi sahih dan ia telah dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya dalam bab man haq bil imamah. Mana hadis kita ni? Hadis 73 ni sahih. Tulis tepi tu. Dikeluar oleh Imam Muslim Kata Abu Isa lagi Telah berkata ahlul ilmi Para ulama Bermula tuan yang punya rumah itu Lebih mustahak dengan jadi imam Dan kata setengah mereka itu Apabila meizin oleh tuan punya rumah Bagi orang lain menjadi imam Maka tiada mengapa Bahawa sembah yang ia dengan dia Dan makruh akan dia oleh setengah mereka itu Jadi ada kata tak boleh Rumah orang itu sudah pandang-pandang Nak jadi tu imam dan berkata mereka itu bermula yang sunatnya bahawa sembahyang tuan punya rumah menjadi imam. Jadi khilaf ulama sini. Ada kata kalau dia izin dia bereslah. Ada kata izin pun tak boleh juga. Ah oh, baik dia. Nah, kita kata tu aku mau bagi apa apa tak bagi pula. Baiklah. Masalah 250. Apa ni imam imamkan lain daripada imam masjid pada masjidnya apa hukum? Masjid kita orang lain jadi tu imam. Apa hukum? Kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala bermula imam bagi masjid itu seperti hukum tuan punya rumah juga. Maknanya kalau kita pergi rumah orang tak boleh kita jadi tuan, kita boleh tuan rumah suruh. Masjid pun sama. Maka aku tiada sukakan bahawa mara kehadapan menjadi imam oleh orang lain daripadanya melainkan sultan. Sultan ya. Boleh pergi ambil tempat tu imam. Kalau tidak orang lain tak usah. Ha. Dan barang siapa jadi imam ia daripada beberapa laki-laki Daripada orang yang aku makruhkan dia akan imamnya Maka mendiri ia akan sembahyang Nasai memadai imamnya Dan bermula yang ikhtiarnya ialah barang yang telah aku sifatkan itu Daripada marakan akan jadi imam Akan ahli pekah Dan kari Quran Dan tua umur Dan nasab keturunan Maknanya kalau jadi imam juga orang lain Soh Cuma tidak suka image punya kata makruh, tidak molek. Hmm. Baiklah. Dan jika menjadi imam satu orang Arabi, Arabi ni orang Badui yang datang berpindah ke negeri atau seorang Badui yang tinggal di kampung, maka tiada mengapa ia ya, insya-Allah melainkan bahawasanya aku suka akan jadi imam itu kita dahulukan orang yang lebih apa ni uh, pendapat halnya pada menjadi imam itu mana orang yang lebih lebih tetap situlah jangan suruh orang hok mari-mari ni masalah yang terakhir 251 masalah imamkan orang yang huduh perangainya apa hukum eh orang tak juru orang tak juru apa hukum kata imam syafi'i rahimahullahu ta'ala dalam um Om oh, tu nama kita Dan barang siapa sembahyang Ia akan sembahyang daripada orang yang balik Lagi muslim Yang mendiri ia akan sembahyang Nasaya memadai akan dia Dan mereka yang di belakangnya Menjadi makmunya oleh sembahyang Mereka itu Jadi kalau orang ini orang muslim Orang balik tak apalah jadi imam dan jika ia ketiadaan dipuji akan halnya pada agamanya sahabi-habi kuat ia menyalahi pujian-pujian pada agamanya sekalipun jadi boleh maknanya kita orang okay, baik tapi tu iman kita kurang baik kurang baik uduh perangah dia kata gapo dia tu iman kurang baik contohnya bukan tu iman masjid ni jangan salah faham ada ke tidak tu iman kaki nipu kelentung ada kecap lawak orang ada jadi kalau kita pergi semayah belakang dia sah. Payuh ni tak nampak. Ha, ha. Kau tak boleh raya ni. Tu ime sat rokok. Ha ni kita bui atas poin lah payuh lah. Sini-sini eh. tak jadi. Tu ime sat rokok. Majlis Fatwa Malaysia telah mengatakan bahawa rokok haram. Ni ada video <tuh> Pak cik mana ceramah ni? Dia kata rokok tidak haram. Yang mengharamkan rokok ni Wahabi saja dia kata. Dia kira nak balah ya pak dia ni, tak ada kerja lain. Ha, Rupanya dia tu kan kaki rokok juga. Tak kata orang selalu. Ha, jadi. Ah. Uh, hari tu tu bila radio. Pak radio. Siapa dia mengharamkan rokok ni? Mengharamkan melawan hukum Tuhan, sedak dia. Siapa dia yang orang, orang, orang ni W dia punya dead label. Wei, hey, kita kena ingat yang mengharamkan rokok ni Majlis Fatwa di Malaysia ni. Pahawa nak tuduh semua ahli Majlis Fatwa tu W belaka. Ya Ha jangan. Dia biasanya hok kaki rokok dia jadi gini ni. Tu imej so rokok. Puan rokok nampak nak atas motor buat buat lepak rokok tangga. Ambil ambil ayah komo-komo akan naik. Nak ikut atau tak saya ikut? Ikut juga. Ha, dia panggil mazhab sunnah. Kita boleh salat. Salli khalfal fajir. Kita salat di belakang orang yang baik dan orang yang tidak baik. Kecuali pelaku dosa besar. Yang tak ada akhlak langsung. itu tak Kalau ni cari tu Ya. Ha, cari tu email lain. Mana dalil? kerana sungguhnya telah sembahyang sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam di belakang orang yang tiada dipuji perbuatannya daripada sultan dan lain-lainnya. Zaman zaman pemerintah apa ni? Khalifah Amawiyah banyak je gubernur-gubernur dia tu yang tidak baik. Yang zalim tapi sahabat-sahabat dia sembahyang belakang. Jadi mazhab Ahlus Sunnah kita boleh solat di belakang orang walaupun imamnya kurang baik akhlak. Tapi yang afdalnya para jemaah sekalian pilihlah imam yang terbaik akhlak dia daripada kita duduk sakit hati belakang dia. Wallahu a'lam. Alhamdulillah tamatlah perbincangan kita. Insyaallah kita akan sambung lagi hadis 74 babu maja iza amma ahadukum nas fal yukhfif. Nah, ini SOP imam pula. Kalau mau jadi imam tengok kategori makmum belakang. Makmu dia orang tua-tua tak larat jangan baca panjang. Jadi kita baca sederhana lah Biar padah-padah dengan dengan kita insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.